Assalamualaikum dan salam hormat bersama saya Faiz Syahirah Nizam dalam Semasa 3. Polis menembak mati ketua kumpulan jenayah yang dikenali sebagai kumpulan Adik Mat dan seorang ahli kumpulan itu dalam satu serbuan di Pondok Dua Tingkat di kawasan hutan Kampung Batu Papan Gua Musang kira-kira pukul 11.30 pagi semalam. Ketua Polis Kelantan Datuk Syafiin Mamat berkata kedua-dua penjenayah berusia 29 dan 36 tahun itu maut di lokasi insiden selepas berbalas tembakan dengan polis. Polis turut menemui dua pucuk pistol selain 41 peluru hidup, 7 biji kelongsong peluru dan 1,200 biji pil kuda. Hasil siasatan juga mendapati suspek berusia 29 tahun yang juga ketua kumpulan berkenaan mempunyai rekod jenayah lampau sebanyak 3 kes jenayah samun dan pukul selain 9 kes dadah. Manakala seorang lagi suspek mempunyai 4 rekod lampau kes dadah. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan, Seksyen 8 Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971 dan Seksyen 8 Kurungan A Akta Senjata Api 1960.